di mid. Ayo, nice. Amateur. Spike planted. Lightning. Blasting. Charges. Flash out. Hit the pole. Nice. Ngeri. Ya ampun. One enemy remaining. Walah. Right there. Who's next? Nah. Nice. Just spike now. Spike down A. Gini anda. One enemy remaining. Nice. Yoru. Yoti. Planted. Ya ampun. Weak. Belakang kiri ada. Di kiri sage. Di bawahnya. Itu ada tuh sage di kiri. Anjir. My ult's not ready. Blasting. Worthless. Star removed. Flash out. The angel is dead. Ah, Ning mah buka kamera. One enemy remaining. Di dalam. Di dalam. Right there. Hello. Anjing disamperin. Nice. What? Yorunya nggak tahu. Bisa kan? One enemy remaining. Is he your room? Nice! Doubt me again. My ult's not wrong. Blasting! Healer down. Yeah, man. Ayo. Dusted. Nah, kan? Hey. Nice. Gun. Relay. Di atas anjir. One enemy remaining. Kepala. Dikejar lagi. Right there. Mati. Ya jadi wall. Ibe aja deh. Kayaknya mereka siap-siap ya. Aduh. Kan udah gue bilang. As belakang sih ada yang sekitar. Flash out. Aduh, itu siapa? Lock inside. Awas, inside. Itu ada tuh. Nice. Enemy spotted B. Dalam, dalam. Oke, oke. Aduh, ya Allah. Neon dari mid. Nah, Neon. Ada yang pakai shotgun. Nice. Lebih nice. Blitznya. Anjir. Diam dulu. Oh ada. Dia ada. Di wall ya? Di wall tapi.